Assalamualaikum, anda apa khabar? Semoga sihat dan gembira selalu. Seperti yang dijanjikan pada video yang lepas, saya akan tunjukkan cara pasang dashcam 70mm A500S. Pertama sekali, kita akan pasangkan dashcam ke cermin hadapan. Bersihkan cermin dengan kain yang bersih. Lekatkan elektrostatik stiker di bahagian yang anda inginkan. Pastikan mudah dilihat. Saya telah tandakan dengan selotip supaya senang nak lekat. Pastikan tiada lagi gelembung udara. Pasangkan mounting bracket ke dashcam. Lekatkan dashcam ke elektrostatik stiker tadi. Seterusnya, kita akan pasangkan hardwire kit dan wayar kamera belakang. Hardwire kit ini dibeli berasingan ya. Selitkan di atas cermin pandang belakang seperti ini. Tarik wayar dan sambungkan ke dashcam. Pasang kabel kamera belakang. Wayar kamera belakang agak panjang, so kena pandai-pandailah nak selit kat mana-mana ada ruang kosong. Ulang langkah yang sama seperti pasang hardwire kit tadi. Selit ke atas cermin pandang belakang dan sambungkan ke dashcam. Selitkan kedua-dua wayar tadi ke atas siling kereta menggunakan crowbar yang disediakan. Untuk bahagian pintu, kena buka seal pintu. Senang je, tarik macam ni saja. Buka pilar cover dengan berhati-hati sebab sangat nipis dan lembut. Lekatkan klip untuk menyilitkan hardwire kit turun ke bawah terus ke kotak fuse. Untuk wayar kamera belakang, perjalanannya lebih jauh. Selitkan ke tiang tengah. Kopek seal pintu belakang. Sebenarnya senang saja untuk bahagian ini. Kita hanya perlu silkan kat celah-celah siling kereta guna crowbar tadi dan terus ke cermin belakang. Tinggalkan sedikit wayar seperti ini untuk disambungkan ke kamera belakang. Kemudian lekatkanlah kamera belakang macam pasang dashcam tadi. Seterusnya, kita akan pasang hardwire kit ke kotak fuse. Buka drawer di depan penumpang sebelah kiri. Tolak sedikit ke dalam, sebelah kanan dan kiri. Drawer akan terlepas dengan mudah. Masukkan hardwire kit melalui lubang dari tiang depan. Hardwire kit akan terus ke kotak fuse dan tarik sedikit dari ruang drawer tadi. ACC ke ACC 5A. Terdapat 3 terminal pada hardwire kit ni, ACC, VCC dan GND atau ground. Ground paling senang, sahabat-sahabat lekat je kat mana-mana bahagian badan kereta. Rajah untuk fuse terdapat di drawer. Untuk ACC, kita akan sambungkan ke ACC. Kita dapat lihat di sini 5A ini adalah ACC, so kita akan sambungkan ke fuse ini. Kedudukan fuse ACC adalah di sini. Seterusnya, VCC kita akan sambungkan ke dom. Sebenarnya boleh disambungkan ke mana-mana fuse yang sentiasa ada power walaupun enjin off, macam pencucur rokok, horn dan lain-lain lagi. Tapi untuk memudahkan lagi, saya sambung ke dom sebabnya kalau berlaku sebarang masalah, ianya hanya melibatkan lampu dom sahaja dan bukan masalah yang besar. Senang cerita, risikonya lebih kecil. Kita boleh lihat di sini 5A satu lagi ni adalah dom. So VCC kita akan sambung ke fuse ini menggunakan fuse tab. GND atau ground sambungan sahaja ke badan kereta. Sambungan hardwire kit ke fuse tab.
Inilah dia rupa fuse tape, boleh dapatkan di Shopee dan link pembelian ada di description. Ini pula Cooper connector lug untuk kita sambungkan drum ke badan kereta. Tarik wayar dan pintal sedikit. Setelah dipintal, wayar akan senang dilipat seperti ini. Lakukan perkara yang sama kepada terminal VCC juga. Masukkan wayar tadi ke dalam konektor fuse tape macam ni. Picit menggunakan plier dengan kuat. Uji sama ada sudah betul-betul tersambung dengan kuat atau belum. Masukkan fuse asal 5A ke slot pertama fuse tape. Memandangkan kedua-dua fuse ACC dan VCC tadi adalah 5A, so senanglah kan. Slot kedua pula untuk hardwire kit tadi. Beginilah rupanya setelah dipasang fuse. Boleh gunakan fuse spare, tak kisah berapa ampere, selagi di antara 10 ke 15 ampere. Ingat ya, sambungkan ke kedua-dua fuse tape tadi. Setelah fuse dipasang ke fuse tape, bolehlah disambungkan ke fuse box. Pastikan ACC ke ACC dan VCC ke DOM. Selepas semua wayar dipasangkan, kita restart kereta dan semuanya akan tersedia secara automatik dan sudah boleh berfungsi dengan sempurna. Kita dapat lihat di sini kamera hadapan dan belakang berfungsi dengan baik. Parking surveillance pun sudah diaktifkan. Sekiranya hardwire kit tidak tersambung ke fuse box, dashcam dan parking surveillance tidak akan berfungsi. Semoga video ini memberikan manfaat kepada anda. Sekiranya anda suka dengan video-video saya, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye.